Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farifki bin Mazlan. Okay, last time. Okay, hari ni day 23. Still an activity. Jadi, last time kita dah jadi roti. So, this time kita akan jadi kambing. So, game ni orang kata sangat random. Saya dah copy 2 achievement. Kita boleh tengok apa benda pula ni. Okay, kita boleh tengok sini. Jumping dengan air height easy. Apa-apa je lah tu. So, game ni random, tak tahu benda dalam ni. Aduh. Okay, uyo, ada jumping. Apa ni? Trampoline je kita nampak. Wow, alah tak tinggi pun. Okay. Wow. Push. Oh, dia dapat achievement setiap kali tu. Okay. Oi. Balik betul hidup sebagai kambing. Kita tak pernah hidup sebagai kambing. Kita tak pernah tahu. Push. Ada apa ni? Dia marah kat kita eh? No. Benda ni. Mai sini. Ingat aku mati. Jelat kau. Oh, kambing overpowered. Kambing overpowered. Mati kena jilat. Ambil kau. Wei, hidup balik. Wei, ahal. Ah, malas ah. Wei, kau aja. Oh, ada kereta warna pink. Kita jilat sikit. Okay, rasa sirap Bandung kot. Uyo kuat gila kambing ni. Wish. Apa hal tu? Ajaran Syiah. Tak apa. Kita akan membanteras semua ini. Ya. Jangan kau berani buat Syiah di sini. Bola. Wish. Pap. Benda hal jejer. Uyo, ada roket. Oi. Woi, hey. Wow. Alah, berhenti dah. Airtime easy completed. Oh, mati. Ada ajaran Syiah lagi. Woi, tak habis-habis ajaran Syiah dia. Kena membanteras. Janganlah join. Oh, ambil kau sini, kau sini. Kau jangan kaki kau boleh lari. Tengok tu Syiah sambil jalan. Oh, tengok tu dia pun dah geleng-geleng kepala. Tak apa. Kita dah tak boleh nak mengubah apa-apa kita. Oh, car accident. Tak tahu apa jadi. Hari ni kita akan jadi kambing akan naik slide. Okay. Best juga hidup sebagai kambing . Tapi bila part kena sembelih tu memang tak best. Tak tahu kalau kena sembelih dalam ni. Kuat bunyi pelan sikit. Okay. Slide. Wee. Uish, jatuh lah. Uish, gila lah. Gila. Oh, aduh, sakit. Oh. Pahal dia tengok ah. Cik gaduh. Lai ah, lai. Ha? Lai ah. Ah, kau jatuh. Lebih. Aduh. Please don't do anything that is done in this game. Don't try that. Don't try this at home. Never. Okay, ada tunnel kat situ. Kita lalu kat situ. Okay, kita langgar bas ni. Bas ke lori ni Esa. Tengok siapa lagi. Kuat lah. Lencai. Lari. Aduh, kita sekat. Aduh. Eh. Hardcore punya kambing tu. Kau pahal aku. Kau join ajaran Syiah tadi kan. Rasa sebab kita tambah skor . Sebab kita kurang. Apa? Oh, kau tekan Q. Okay. Aku tak takut lah. Kau datang sini. Kau datang. Buat ajar tu. Apa kita nak buat . Okay. Game ni memang sangat random kan. Memang best lah. Kau rasa baik. Kita boleh pancat. Boleh. So, boleh pergi . Oh. Aduh. Kita boleh jadi Spider-Man ke? Pakai lidah-lidah kita lah. Kuat. Oh, ada tangga kat sini. Jom naik. Dia naik macam mana? Tengok kepala dia. Ish, apa tu? Sky, benda tau orang kata. Sky glide, benda lah. Ui, ada benda lah tu. Ada robot.
Tinggi gila. Wey, wish gila gaya. Okay, takpe, takpe. Kambing ni hardcore, dia takkan jatuh je kan. Okay. Okay. Ah, jangan, jangan, ah, jangan. Okay, okay. Jangan, jangan, jangan. Tolong jangan. Okay. Okay, kita pergi hujung sana. Tiga segi. Dang, it will be confirmed. Adora. Oh, dia nak bunuh diri. Oi, eh Steve, jangan. Tolong jangan. Kita dekat dunia ni masih ada lagi banyak benda kau boleh buat. Tolong jangan. Oh, tolonglah. Okay, kita tarik dia. Woi, dia mati juga. Tak kisahlah kau. Kau nak mati sangat, aku kasi kau mati. Nak mati ke tak? Ha? Hukum bergantung pakai lidah. Wish, kau ajar dia kacau perempuan tu. Kita halang dia. Kita bawa sekali kawan kita ni. Kita buat kawan baru kan. Okay, mana orang tu? Kat sana lah. Eh, janganlah main dengan tu. Wah. Aduh, tersekat. Aduh. Aduh. Oh. Mana kami? Ada. Kita terglitch lah. Kita nak pergi atas. Ada tangga. Oh, kat sana. Kita akan cuba pergi untuk membantu keras semua ni. Naik atas. Pakai tengkuk dia. Lawak tu game ni. Apa ni? Lampu je. Alah, tak biasa. Ah, tu dia. Berani kau. Ah. Apa aku tengok aku ah. Sini kau. Ah. Kau pun sama. Ah. Kau siapa nak arah aku? Terbekok sah pada dia. Meh, aku bawa boyfriend kau lari. Ah. Wow. Mati ya? Mati eh? Eh tak. Hei, mana boleh. Immune memang tak akan mati. Eh, apa lagi gas station kot? Letup apa? Kita boleh drive ke? Kita boleh bawa lori ke sini. Takutlah. Kat tu lidah kuat sangat. Tak boleh naik lori pun. Tak apalah. Tak logik pun kan. Apa lagi? Wow. Wow. Apa kita ambil trofi ni? Ada trofi lah. Tolak. Aduh. Kau ni semua benda boleh buat tapi time graph tak boleh buat. Last day. Kita nak buat apa ni? Ya. Boleh to travel. Yes, travel. Oh, best gila game ni. Best gila. Baru 8 minit. Kita main lagi. So, kenapa korang mesti korang tertanya kenapa saya tak buat vlog? Sebab saya tak ada idea, tapi insyaAllah next week saya akan fikirkan idea. Still Sabtu Ahad ni rasa tak ada idea sebab kalau korang tengok video ke bawah, I live an average life. So, sorry, there's nothing to talk about. So, saya pun pick up random game yang bodoh-bodoh ni dan entertain korang. Okay, kita dah pergi ke city baru. Ah, sudah orang berambut biru. Ke kopiah tu? Ah, bagus kau pakai kopiah. Bagus, kau pergi surau eh. Tak apa. Pergi. Kat solat duha kat kan. Belum pergi matahari di atas. So, penat lah berjalan. Tumpah kereta lah. Sudah kereta. Lembab kau jalan. Tak apa. Take your time. Solat. Waktu solat. Okay, sini. Eh, tak. Jump. Oi, helikopter nak naik. Boom, meletup. Eh, tak. Oh, lori. Lori lagi mana lori? Okay, saya nak tumpang ya. Okay, thank you. Alah. Eh, tak nak pergi sana. Aduh. Ramai je exercise. Wow. Tak kena.
Bahaya gila roket. Jom kita terbang. Helikopter. Tunggu. Tunggu. Ah. Oh. Aduh, gila hebat kambing ni. Siapa bela ni? Berjuta lah kat duit. Apa ni? Oh. Agaknya ni meletup tak kalau kena bow? Alah tak betul. Do not lick. What? I will lick. Apa benda lah? Replic tongue. Apa tu? Replic tongue ni boleh buat apa? Oh yo, ada challenge laser. Kita je Iron Man lah. Buat apa replic tongue? Ah, macam masuk apa lagi? Oh. Okay, tak boleh. Oh. Oh. Bungi je pecah tapi tak pecah. Aja, kau sini kau. Kau jadi aku je umpan. Gila ni agak rare. Tapi so sampai di sini sahaja video saya. Jangan lupa like, share and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.